Okay, mari kita tengok soalan-soalan daripada latih diri 10.2B. Tulis satu ungkapan untuk mewakili luas setiap bentuk berikut. Okey, jadi sebenarnya bentuk-bentuk ni banyakkannya kamu dah belajar masa darjah 5 dan 6. Okey, yang ni especially lah. Okey. Jadi apa formula luas bagi segitiga? Iaitu 1/2 darab tapak darab tinggi. Jadi 1/2 darab tapak darab tinggi. Jadi 1/2 darab tapak, tapak yang ini eh. Kalau dia segitiga ini yang merah ni bukan dia punya panjang tapak tapi lukisan saja. Okey, jadi tapak dia panjang M dan tinggi dia N. Yang kat sini tinggi dia kalau segitiga macam tu. Okey, daripada puncak ke bawah eh. Darab N. Jadi di sini kita boleh ringkaskan kepada 1/2 MN. Itu saja. Okey, jadi ini untuk dia nak dalam ungkapan saja. Okey, kemudian kalau B, apa formula bagi ni apa dia? Ini lebih kepada parallelogram. Okey, kalau parallelogram tu kalau panjang sini dengan sama dengan sini, yang sini sama dengan sini. Kalau semua sisi sama panjang itu panggil rhombus. Okey? Jadi untuk luas bentuk macam ni, apa dia formula luas dia? Oh ni kan boleh luas. Luas. Di bentuk kedua luas ini apa dia? Iaitu tapak darab tinggi. Okey, luas tapak darab tinggi. Jadi untuk parallelogram atau rhombus jadi tapak dia yang ini, tinggi dia ialah ada kat sini pun boleh. Sini tinggi dia. Okey, secara tegak memberajah. Jadi kalau dilukis tu dilukis tepi lah biasanya. Jadi tapak dia tinggi K darab T. Jadi dalam kes ni boleh ringkaskan kepada KT sahaja. Jadi untuk C, ini nama dia apa? Trapezium. Apa formula luas trapezium? Iaitu 1/2 A tambah B darab T. Darab tinggi. A tambah B tu, A dan B tu adalah dua sisi yang selari. Dan dalam kes ini 1/2 P tambah Q. Dan tinggi dia adalah R dalam kes ni lah. So dalam kes ni kita biasanya kita tinggal macam tu je. Kita tak darab. Tapi kalau kamu nak tulis 1/2 R lepas tu P tambah Q, okey je. Haa, sebab nanti kalau ada nombor dia baru kita ringkaskan lagi-lagi. Dan yang terakhir, apa nama dia ni? Cikgu pun dah lupa lah nama dia apa ni. Dia apa nama dia? Diamond ke? Tak apalah, apa yang pentingnya ialah yang ini adalah sebab dia terdiri pada segitiga macam tu. Jadi luas dia adalah 1/2 darab panjang yang ini, darab panjang yang ini. Ha, tu dia. Okey, 1/2 darab yang ini, darab yang ini. Okey, jadi darab S, darab T. S ialah semua ni, T ialah semua yang ini. Okay, jadi 1/2 S. Okey, ada nak tanya tak? Okey, mari kita tengok sama-sama. 10.2C, nombor 1, hitung luas setiap bentuk yang berikut. Dia lebih kurang sama dengan 10.2B. Okey, formula-formula untuk nombor 1 ni memang setiap satu yang macam kita buat 10.2B tadi lah. Kita masukkan formula saja. Jadi, luas segitiga ialah 1/2 darab tapak darab tinggi. Jadi 1/2 tapak dia 6. 6 cm, darab tinggi 5 cm. Okey, jadi kalau kamu tekan kalkulator 1/2 darab 6 ni dapat 3, 3 darab 5 akan dapat 15. Jadi jawapan dia 15 cm kuasa 2. Macam mana tahu unit dia berapa? Sebab cm darab cm. Cm cm, cm kuasa 2. Kalau yang B, apa nak panggil dia? Panggil dia adalah bukan parallelogram.
iaitu dua sisi yang sini tak sama panjang. Okey, jadi luas adalah tapak dan tinggi. Tinggi bukan sisi ini, tapi secara lurus daripada sisi yang selari ini lurus ke atas secara berserenjang. Okey, jadi tapak darab tinggi iaitu 7 cm, darab 3.5 cm. Dia ni cikgu pun tak tahu. Jadi 7 darab 3.5 kena dapat 24.5 cm kuasa 2. C. Okey, jadi trapezium. Jadi luas dia 1/2 A tambah B. A dan B tu dua sisi yang selari. Dalam kes ni yang selari cuma 2.4 dengan 6. Jadi 2.4 tambah 6. Tinggi dia yang ni. Dia label tepi sini ke, tengah sini ke, sini label, tak masalah. Mana-mana dia boleh label. Yang 4. Jadi dalam kes ni, cikgu akan potong dulu 2 dengan 4 ni. Akan dapat 2. Dan 2.4 darab 6 akan dapat 8.4. 8.4 darab 2. Okey, baik. Tekan balik 2.4 tambah 6. Lepas tu darab 2. Akan dapat 16.8. Jadi ini sentimeter, cikgu tadi letak ni. Sentimeter, sentimeter, ini pun sentimeter. Tambah dia tak jadi sentimeter kos 2 eh. Bila darab pun. Okey, jadi dia akan jadi jawapan dia 16.8 cm kuasa 2. Dan yang terakhir sekali, cikgu sedang mencari apa nama dia. Okey, lelayang. Okey, lelayang. Okay, jadi 1/2 S atau T tu yang panjang ni, perpenjuru tu, daripada hujung sini sampai sini dapat 8. Dan T mungkin yang inilah. Yang ni dekat sini 3, sini pun 3 sebab dia tanda sini. Sini dengan sini 3 sama. Jadi 3 tambah 3 ialah 6. Jadi 1/2 dah 8 dah 6 ialah 24 cm kuasa 2. Ni sentimeter, ni pun sentimeter. Okey, ada nak bertanya? Kita tengok soalan nombor 2. Sebuah tapak pameran PQRS berbentuk segi empat sama. Dia kata PQRS berbentuk segi empat sama. Jadi kalau yang ini 10, yang ini mestilah 6. Walaupun lukisan cikgu ni nampak macam tak logik, 16 ini 10, okey? Itu pasal lukisan cikgu je lah. Dia beritahu segi empat sama, maknanya sini 16, sini 16, sini 16, sini 16. Okey, jadi sini 6, sini 10 meter. Segi empat sama maksudnya semua sisinya adalah sama. Okey, jadi cikgu buat balik, PQRS yang berbentuk segi empat sama dibahagi kepada tiga kawasan A, B dan C dengan keadaan A berbentuk trapezium dan B berbentuk segi empat tepat. Cari luas kawasan berlorik C. Sebab kawasan berlorik C ni adalah kawasan yang macam bercampur aduk dia tu. Lebih baik untuk kita dapatkan kawasan C tu, kita gunakan, kita cari kawasan A tambah B tambah C. A tambah B tambah C adalah kawasan segi empat sama. Okey? Dan tolakkan dengan kawasan A dan tolakkan dengan kawasan B. Okey, itu teori dia. Jadi untuk A, B, C itu ialah PQRS. PQRS adalah 16 meter darab 16 meter, iaitu 256 meter per segi. Okey, jadi sebabkan ini adalah itu segi empat sama panjang darab lebar. Dan kemudian kawasan A, kawasan A ini dia tak berlabel pula. Jadi kita labelkan kawasan A je lah. Jadi kawasan A adalah trapezium. Apa formula trapezium? 1/2 A tambah B darab tinggi. Jadi
formula ini sebenarnya diberikan lah, tapi lebih baik kalau kamu hafal. Okay, jadi A tambah B tu dua sisi yang selari. Adakah yang ini dengan ini selari? Tak mungkin. Jadi yang 6 dengan 4 ni yang selari. 6 meter tambah 4 meter. Dan dia punya tinggi tu dekat sini pula. Okay, sebab dia mesti secara, kalau di label kat sini pun boleh. Di label kat mana? Dekat sini pun boleh, tak kisahlah. Okay, jadi dalam kes ni 6 meter. Okay, jadi ni dapat 10. Yang 2 dengan 6 ni cikgu dah potong dapat 3. Dari 10 darab 3 dapat 30 meter persegi. Itu untuk kawasan A. Kawasan B ialah 1 segi 4 tepat, iaitu 10 meter darab 8 meter, iaitu 80 meter persegi. Jadi untuk dapatkan kawasan C sahaja adalah 256 tolak kawasan A 30 tolak kawasan B 80 meter persegi. Jadi 256 tolak 30 tolak 80, iaitu 146 meter persegi. Ada apa-apa pertanyaan?